Gerakan Kandungan Digital 2022 bertujuan membantu dan menggalakkan kesinambungan serta kemampanan pengamal industri kreatif negara selaras norma baharu pandemik COVID-19. Permohonan menerusi Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC dibuka semalam hingga 29 Julai ini. Menurut Menteri KECOM Tan Sri Anwar Musa, pencipta kandungan digital memiliki pelbagai idea menarik tetapi mereka sukar mendapatkan dana. Justeru geran itu sangat penting dalam membantu pencipta kandungan digital merealisasikan idea untuk dipasarkan. Idea itu nanti akan dinilai panel terdiri daripada pakar industri. Geran tersebut menawarkan pembiayaan sehingga RM50,000 kepada syarikat, perusahaan dan syarikat pemilikan tunggal atau perkongsian liability terhad. Bagi yang berminat boleh melayari laman web tertera. Dan tahun lalu, Geran Kandungan Digital telah menerima 111 permohonan dengan sejumlah RM1.9 juta geran diluluskan yang memberi manfaat kepada 39 pemohon.